Lagi siapa? Lagi siapa Fawaz? Cik Umi? Kawan kat sekolah siapa? Yo-yo Cik Umi. Yeah. Ada ramai. Siapa? Hai dia. Suhaira. Sardina. Oh, Sodrina. Sodrina. Ha. Oh, Huda Rafi. Oh, ramainya. Wah. Oh. Rabia Atulah Dawiya. Eh, kau ada Rabia. Kau ada kawan Rabia? Tak ada. Umaira. Ustaz siapa Ustaz? Ustaz siapa? Ha, tak ada Ustaz. Semua Ustaz dah. Fawaz? Teacher apa? Lagi? Teacher apa? Kenapa tak menung Cik Umi?